nasionalis contohnya menjadi satu grup yang mahukan pelaksanaan pada perlembagaan. <silence> nampak dia punya istilah dia apa uh, pressure group ni yang nak pastikan perlembagaan ni dipertahankan ataupun dilaksanakan hmm. datang daripada NGO mostly lah yeah, yeah, mostly yeah, setakat yeah. ni yeah. kan dia, dia tidak datang secara natural ataupun secara uh, sistematik uh, uh, uh. daripada petakbir tu sendiri ya ya dalam banyak negara pun dalam banyak hal pun kita perlukan pertubuhan-pertubuhan hmm. macam nasionalis, contohnya mencari satu grup yang mahukan pelaksanaan pada perlembagaan hmm. tu kadang-kadang kerajaan -kadang, ni kadang-kadang dia lupa. Dia banyak kerja. <laughs> Jadi, kalau kita lihat sebuk, macam sebuk. Uh, parlimen pun dia banyak kerja. Banyak isu lain. Dalam setahun parlimen kan. Saya so, fikir hmm. mungkin wakil-wakil rakyat boleh menyuarakan apa yang hmm. ah, okay. disuarakan oleh civil society hmm, atau NGO-NGO ni kan. Sebab itu ruang. tujuannya kita ada wakil rakyat. Yeah, membawa lagi. suara rakyat suara dalam rakyat. parlimen. Betul. Betul. Jadi di samping kita meletakkan tanggungjawab itu pada Jemaah Menteri ataupun yang di Pertuan Agong mesti ada wakil-wakil dan hmm. perwakilan-perwakilan itu membawa isu besar orang hmm. Melayu ni hmm. dalam Dewan. Tapi sebab kadang-kadang Parlimen ni pun busy. Parlimen ni pun dia bersidang tak lama. Satu hmm. tahun tu berapa tiga bulan hmm. lebih je kan dia bersidang. Jadi itulah masanya. Jadi kita sebagai rakyat, kita percaya hmm. Dalam sistem demokrasi, tujuan demokrasi ialah mengangkat peruntukan perlembagaan. Membuat rakyat perlembagaan ha, kan, dan peruntukan perlembagaan dan peruntukan perlembagaan. Lepas rakyat tu yang mewakilkan kepada wakil-wakil rakyat, rakyat, lah, namanya rakyat. Ha. Hmm, Semua kita ni bertanggungjawab. Baik, setuju. Tapi setuju. dia mesti ada satu agensi atau institusi yang melihat, yang hmm. memantau, yang menyelia perkara hmm. inilah.